Istiadat perkahwinan Tengku Arif dan Tengku Natasha. Istiadat majlis istiadat perkahwinan putra Sultan Pahang, Tengku Arif bendahara Tengku Muhammad Iskandar Arai Ayatuddin Shah Al-Sultan Abdullah Arai Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan pasangan Tengku Natasha Putri Tengku Adnan yang akan berlangsung selama 3 hari. Istiadat perkahwinan diraja itu akan berlangsung pada 24, 25 dan 27 Oktober di Istana Abdul Aziz. Sampai habiskan apa pula pendapat anda? Jangan lupa subscribe, like, komen, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video terbaru dari channel ini.